Tempat lahir Bigo? Johor. Tempat lahir Linda? KL. Okay. Bukan lah. Hey, ICI kan 08. Oh, 08. Sorry. Perak. Sekolah menengah pertama Linda? Air panas. Apa tu? Sekolah menengah air panas. Amir Udin Baki, Johor. Okay. Okay. Hobi Bigo? Hobi dia masa bila? Hobi dia? Ha. Okay, hobi dia sekarang dia suka tengok phone. Hobi Linda? Sebenarnya sama je. Setiap kali I celik tidur dulu dia suka Facebook.